UMNO Negeri Kedah. Turut bersama saya adalah Saudara Farhan, Ketua Pemuda UMNO Bahagian Pokok Sena. Kita hadir di IPD Kuala Muda untuk kita membuat laporan polis tentang satu isu penulisan artikel yang telah dikeluarkan oleh Harakah Daily, iaitu penulisan dari Yang Berhormat Tan Sri Tuan Guru Abdul Hadi Awang, Presiden PAS. Penulisan artikel ini telah menyelar ataupun mengatakan bahawa UMNO ini sama seperti Dajjal. Jadi hari ini kami mewakili Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, kami hadir untuk membuat laporan, dan insyaAllah laporan-laporan polis juga akan dan sedang dibuat oleh rakan-rakan pemuda di seluruh negara. Kita memohon agar pihak polis di Raja Malaysia siasat penulisan artikel ini di bawah Seksyen 499 505 Kanun Keseksaan, kerana kita bagi pandangan kami bahawa apa yang dikatakan oleh Presiden PAS itu telah menimbulkan satu fitnah awam, iaitu Presiden PAS selaku orang yang mempunyai latar belakang agama yang cukup baik dan mempunyai pengalaman politik yang cukup lama, sepatutnya tidak menggunakan perkataan-perkataan ataupun menggelarkan UMNO ini seperti Dajjal. Dajjal ini kita tahu bahawa Dajjal ini sesuatu yang terkutuk bagi umat Islam. Jadi hari ini kita minta agar pihak polis siasat dan perkara ini tidak boleh dibiarkan, kerana sepatutnya Presiden PAS yang mempunyai pengalaman politik, latar belakang agama, kita hari ini pemuda UMNO, kita sebenarnya mencari titik untuk bagaimana kita nak menyatu padukan parti-parti politik berasaskan agama dan agama Islam dan juga bangsa Melayu ini. Tetapi apa yang dilakukan oleh Presiden PAS ini seolah-olah memang betul-betul menidakkan sebarang kerjasama, usaha sama untuk kita mencari bagaimana untuk kita nak menyatu padukan umat Islam dan juga bangsa Melayu dalam negara Malaysia ini. Kita juga pemuda UMNO Malaysia, kita berfikiran bahawa Malaysia sebuah negara yang mempunyai kedaulatan undang-undang, dan perkara ekstremis dan terlampau seperti ini tidak boleh dibiarkan, dan kita mohon juga pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia untuk segera menurunkan artikel yang benar-benar telah membawa kebangan, kerana sebuah parti yang politik UMNO ini adalah sebuah parti politik UMNO sebagai pejuang Melayu dan juga agama Islam telah digelarkan Dajjal. Itu adalah sesuatu yang tak boleh diterima dan keterlaluan.